Syukur Alhamdulillah hari ini rombongan daripada Kerajaan Negeri Perak di bawah kepimpinan Dato' Sri Syahrani dan juga Besan Esko ya, Dato' Zulkifli, juga wakil daripada Presiden kita, Politik Dato' Halim turut bersama hari ini. Terima kasih banyak saya rakamkan kepada seluruh warga jentera UMNO Negeri Perak. Kita hadir di sini, kita nak membantu mangsa banjir. Ikhlasan kita tu diterima Allah. Tenaga kerja yang datang daripada Negeri Perak ni cukup-cukup memberikan satu suntikan semangat. Niat kita dah tentunya ikhlas. Orang nak kata apa, biarlah orang kata, tapi kita susunlah elok-elok. Dah kemar-kemar dah, alhamdulillah dah ambil air bukit tu sikit-sikit, cuma bahagian depan je belum. Banyak yang belum clear lagi. Disebabkan air tak ada 3 hari, api pun tak ada 3 hari. Masa hari keempat tu, air dah ada malam tu. Kita ada sukarelawan. Sukarelawan daripada NGO-NGO juga dapat dilihat daripada Barisan Nasional Negeri Perak. Diharap bantuan yang ada ni dapat membantu sedikit sebanyak mangsa-mangsa banjir yang ada di Hulu Langat dan juga di Selangor. Semoga tabah menghadapi cabaran dan insya Allah kita saling bantu-membantu.